Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sofian bin Muhammad Hassan, guru Al-Quran daripada Persatuan Guru-Guru Al-Quran Asrama Negeri Pahang, mengucapkan ribuan terima kasih di atas pemberian one off sebanyak RM300 kepada semua guru-guru asrama negeri Pahang, dan mengucap juga terima kasih dan penghargaan yang amat sangat kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang di atas kenaikan RM200 daripada elaun RM800 menjadi RM1,000 yang bermula pada Januari 2021 dan seterusnya setiap bulan. Dan kami sangat memberi penghargaan kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang di atas keprihatinan menjaga kebajikan kami semua, Kementerian Asrama Negeri Pahang. Sekian, terima kasih. Dan berterima kasih kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Apa yang menjadi hasrat kerajaan negeri supaya guru kita ini terus dapat berkhidmat dengan lebih cemerlang bagi membina anak-anak kita, membina pelajar-pelajar kita lebih menguasai ilmu agama, ilmu fardu ain, Quran, dan menjadi anak-anak yang berjaya di dunia dan di akhirat. Itulah harapan Yang Amat Berhormat Menteri Besar kita, Datuk Seri Haji Wan Rusli Wan Ismail, yang terus istiqamah membantu rakyat di Pahang. Sekian, wassalamualaikum.